Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali semula di channel YouTube Tobo.com eh. Okey. So pada hari ini Abang Tobo ada satu Myvi Gentry. Ha okey. Abang Tobo nak review. Dah hari ini pun memang panas cincin. Kita boleh tengok dekat. Okey, so kita boleh tengok sekarang ni tarikh dia 22/3/2023 pukul 11 pagi. Ha, dan esok juga kita puasa eh. Jangan tak puasa. Jam Abang Tubuh beli ni. Ha, ni G-Shock yang wireless. Okay, G-Shock yang wireless. Okay, so kereta ni Abang Tubuh dah buat stage 3. Stage 3 dengan gearbox auto dan internal dia fully. Ha, dan kos dia pun dekat RM20,000 eh. Ha, kalau kata dekat RM20,000, owner ni memang duit dia, dia tak kisah. Kalau dengan Abang Tubuh, dia kereta boleh pakai RM20,000, selipar dia saja pun dah RM3,000 dah. Abang Tubuh selipar sadi je boh. Ha, Abang Tubuh selipar sadi je. So sebelum tu, siapa yang belum subscribe channel YouTube Tubuh.com, boleh subscribe channel YouTube Tubuh.com. Okay, jom kita tengok engine dia. Okay, so internal dalam dia. Ha, buka. Buka bonet pun auto. Tutup kali tu. Okay. Ha. Naik balik. Oh, auto boh. Gearbox auto, bonet pun auto. Macam mana? Okay. So dekat dengan internal dalam ni, kebanyakannya enjin ni banyak pakai barang original. Banyak pakai barang original. Yang pertama sekali, fuel regulator ni lifetime warranty lah. Okay, ni adalah lifetime warranty. Lepas tu setup ni kita pakai extra injector. Okay, ni piggyback extra injector. Ha, lepas tu ada airflow lah. Okay, airflow. Lepas tu wastegate. Ha, wastegate pun pakai TR original. Dan blow off pun original. Yang ni kos dia saja dah RM1,600. Yang ni pun dah RM1,300-RM1,400 macam tu. Ha, kos dia memang mahal lah. Internal dalam piston dia, kita dah upgrade kepada 73mm. Dan connecting rod pakai TPS punya. Dan ni adalah vacuum block. Okay, vacuum block ni adalah power distribution. Ha, korang tengok ni ke kan, orang tengok jam bertepu. Ha, ni jam ni eh. Jam ni biasa sehari Abang Tubuh buang lah. Okay, so yang ni dia punya function dia, kita ambil dekat intake eh. Sebab yang intake ni dia tak ada lubang, dia tak ada lubang vacuum yang banyak. So kita pakai dia punya ni lah, vacuum block ni untuk pergi ke regulator, untuk pergi ke blow off, untuk pergi ke macam-macam lagi lah. Okay, so hari ni Abang Tubuh nak pergi ke mana ni untuk run in, sebab blok baru lagi. Okay, so hari ni Abang Tubuh nak run in enjin ni, nak pergi jalan-jalan lah. Sebab biasanya enjin yang Abang Tubuh buat, mileage dia Abang Tubuh mesti 500 ke atas lah. 500 baru Abang Tubuh boleh dyno. So hari ni Abang Tubuh nak habiskan run in ni, kita nak pergi dekat bengkel kawan kita dekat Melaka. Lepas tu kita makan asam pedas. Ha, konten hari ni lain sikit eh. Kita buat enjin, kita run in, kita pergi ke bengkel member. Ha, kita review bengkel dia, kita makan asam pedas, kita balik. Lepas tu kita dino. Okay, so jom kita pergi jalan-jalan. So plannya pagi ni Abang Tubo pergi ke MAF MAF garage. Ha, tu boleh kata bukan kawan lah, tu sahabat lah, tu sahabat Abang Tubuh dekat Melaka. So kita tengok nanti dia punya tu eh, dia punya bengkel. Ha, dia punya bengkel, dengar cerita dia nak pindah. Ha, okay, so dia nak buat servis. Dulu dia buat modified, dia antara orang yang power juga modified di Melaka. Okay, boleh recommend lah pergi dekat dia nanti. Okay, so sebelum tu macam biasa Abang Tubuh nak apa ni, nak isi minyak. Tank dia sebelah kiri eh. Tank dia dekat sebelah kiri. Jadi Abang Tubuh nak isi minyak dulu dekat Petronas. Macam biasalah Abang Tubuh memang peminat. Peminat, memang peminat guna minyak di Petronas. Okay, kita support lah, support, support kerajaan Malaysia, kerajaan support ekonomi Malaysia, support ekonomi Malaysia. Yang kedua sebab apa, Abang Tubuh pakai ni, pakai settle.
nampak tu. Abang tu pun pakai shelter. Okay. So minyak pun tinggal satu bar lagi. So kita isi penuh lah. Okey, so perjalanan ni mengambil masa selama 1 jam hingga 1 jam setengah bergantung kepada cuaca ataupun keadaan trafik. Okey, so apa-apa pun nanti Abang Tubuh akan update bila kita sampai lagi nanti. Okey. Okey, so kita dah sampai dekat Masjid Tanah ni. Kebetulan pula dia nak tutup. Dia nak tutup dan nak pindah dekat tempat lain. Dia beli, dia sewa tanah sendiri. Inilah Muff Garage tu owner dia. Masuk dalam ni. Dengar cerita dia nak jual kereta ni. Galen. Mana tahu ada yang tengok video ni nak beli. Nak beli kereta ni. Cuma cat kena cat balik je lah. Okay. Dia nak jual kereta ni. Body solid lagi eh. Kereta ni. Kereta Galen ni. Antara kereta Galen yang legend lah. Legend lah. Okay. Intercooler memang intercooler original. Okay. Intercooler original. Lepas tu dalam Recaro. Body ni body two wheel eh. Body two wheel. Kalau ada nak beli boleh. Dia buka harga 25. Pandai-pandai lah nak kecek-kecek. Kita suruh dia buka eh. Buka dalam. Tengok engine. Okay. So ni kita dah buka eh. Dah buka dah. Kereta ni ada barang. Enjin dia pun dah buat. Enjin VR4 lah. Okay. Dia buka RM25,000. Barang dah ada. Management pun dah ada. Ni banana, tepung R50. Ada cam. Intake pun intake. Intake pun kedapak besar ni. Nak apa lagi? Dah ada dah semua tu. RM25,000. Pandai kecek. Dengan Muff. Nanti Abang tu pun letak detail dia. Okay. Bunyi pun ha. Bunyi high cam. Seat dia pun cun eh. Seat dia cun. Cuma kereta belum tune je. Ada siapa nak beli 25? Kasih on. Kasih on. Okey. Ada nak dengar nak jual berapa jam? Dia jual 25 cabut rim ah. Kalau jual 25 cabut rim eh. Tak apa. Boleh cerita harga. Boleh janji. Boleh dek. Janji betul-betul berminat. Masjid Tanah eh. Nanti kita letak kontak dia. Okey. Baik jap. Lepas ni pindah kat mana? Dekat depan Speedmart. Dekat depan Speedmart. Okey, boleh lah yang tengok video ni dekat Melaka boleh jumpa lah dia. Brother ni eh. Ni bukannya kawan, ni kira sahabat Abang Tebu ni eh. Lama dah. Okey, support dia, support dia. Okey. Hai. Maknanya Abang Tubuh ni memang malang lah sekali. Sebab dikit, macam petang megang jugalah dekat Terengganu. Sehari sebelum puasa kebanyakannya tutup. Tutup? Tutup kedai. Okay, banyaknya tutup. Tak apalah, yang pasti mileage kita running in, insyaAllah balik cukup lah. Okay, lepas tu kita boleh dine in. Lepas ni, okay. Makan tu semula-semula pun tak apa. Wah, sedap ke hati. Tapi Abang tu pun isi minyak tadi. Sampai Melaka baru dua takok hilang ke. Minyak jimat tak jimat tu. Tu dia. Power ada, minyak pun jimat. Tapi Abang tu pun bawa 1, 2, 110 macam tu je lah. Okay, so kita tengok lepas ni lah pula dino. Okay, makan-makan tak ada rezeki. Jom balik.